Webasura. Oke guys, Webasura. selamat datang kembali di channel Agi Anak Garut. Dan di video kali ini kita akan bermain tebak-tebakan nama gamesnya ya guys. Oke guys, langsung saja. Yang pertama Free Fire. Clash Royale. Iya betul. Oh, GTA 5. Iya betul. GTA San Andreas. Iya betul. ML. Iya, Mobile Legends. Pinipin. Iya betul. Bangsa. Mario Bros. Mario Bros. Mario Bros. Assassin. Yang tahu cuma Opal. Mortal Kombat. Oh salah. Immortal Kombat. Next. Immortal. Portal. Immortal Kombat. Salah. Tekken. Tekken. Iya betul. Ayo kita Good of War. Iya betul. Immortal Good of War. Gimana ini teh? Majuan. Giling-giling, Mario baru. Next. Next. COD. Salah. Valorant. Salah. PUBG PB. Salah. Apex. Bagas. Battlefield. Naon sih? PB. Salah. COD. Iya betul, COD. Gitar Hero. Iya betul. Pes. Buri. Yang baru itu ya. Naon 2077 next. 2077. Cyberpunk. Iya betul. Cyberpunk. 2077. Coba di game Buri. Cyberpunk waktu lain Buri deh. Pak Alex dunianya. GBG Silent Hill. Salah. Lupa anjir. Outlast. Salah. PUBG. The Last of Us. Oh, berikutnya. X-Men. Next. X-Men. Salah. Mat Royal Matador. Salah. Ipan Kop. Salah. Street Fighter. Street Fighter. Subway Sub. Iya, Subway Sub. Subway Sub. Free Fire. Iya, betul. Burik ini. Beri burik. Immortal Kombat. PB. Point blank. Among Us. Iya betul. Among Us. Minecraft. Iya, Minecraft. Kudu make immortal Cero. Iya betul. Cek Clash Counter Strike. Iya betul. Fortnite. Iya betul. PUBG Mobile. Oke guys, karakternya habis. Terima kasih telah menonton video ini. Jangan lupa like, komen, share dan subscribe.